Anda masih lagi mendengarkan Mike Empress Radio. Masih lagi bersama saya, Fifa, membincangkan tentang body shaming adalah jenayah di Malaysia. Korang setuju ke tak? Jom kita tanya callers kita yang terakhir untuk hari ini. Hello, siapa dekat sana? Hello, dari Paris. Paris dari mana? Dari KL. Dari KL. So, awak tahu tak pasal body shaming dekat Malaysia ni? Saya tahu. Apa yang awak tahu tentang body shaming ni sebenarnya? Body shaming ni bagi saya lah. Saya tahu macam apa dia je. Macam bagi saya dia macam ADD lupa barang lupa orang lah. Itu bagi saya lah. Okay. So awak pernah tak kena body shaming atau membody shamingkan orang lain? Pernah tak? Saya dulu pernah. Awak body shaming orang? Awak kena? Saya pernah kena sekali. Dekat mana? Dekat belajar. Oh, dia adakah melalui media sosial ataupun secara depan-depan? Depan-depan lah. Kawan media kita. Tapi tak ada. Tak ada. So, sekarang dah okey dah? Dah okey. So, awak rasa betul ke body shaming ni boleh memotivasikan orang menjadi lebih better? Contohnya, orang yang gemuk berjaya menjadi kurus sebab di body shaming kan. Awak setuju tak dengan benda ni? Setuju. Saya setuju. Kadang orang yang body shaming ke orang yang gemuk ni kadang dia membakar semangat orang gemuk tu untuk jadi kurus. So, dia tak langsung dia berusaha untuk hilangkan daripada ejekan orang. Oh. Saya dulu gemuk. Awak gemuk dulu? Dulu gemuk. Berapa kilo? Tak ada lah, saya berisi lah. Berisi, borong apa semua. So, awak sekarang dah handsome lah? Saya tak ada handsome lah. Awak handsome tak? Saya tanya ni. Saya handsome lah. Wah. Lepas ni boleh bagi IG eh, supaya orang boleh follow. Okay, soalan seterusnya lagi. Betulkah body shaming ni adalah salah satu penyebab masyarakat sekarang ni banyak yang depress? Awak setuju ke? Setuju. Sebab kan kita tak tahu kalau kita isi orang ni kepala lupa ke, kita tak tahu kita terasa tak. Mungkin dah terasa dah dalam. Betul, saya setuju. So, awak setuju tak kalau ada dengan undang-undang akta untuk jenayah cyber body shaming ni? Awak setuju dengan benda tu? Setuju. Sebab kadang-kadang ini pun banyak orang untuk diri sebab dia setuju. Betul. So, soalan yang terakhir untuk awak, Farish. Adakah menghalang orang daripada body shaming orang lain ni akan menyekat kebebasan mereka bersuara seperti yang termaktub dalam perlembagaan negara kita? Apa awak rasa tentang benda ni? Maksudnya saya tak cakap dalam dia bersuara ni macam kalau macam mana saya tak saya ada part yang saya tak setuju lah yang untuk orang bersuara. Oh. Orang-orang. Faham. So, itu saja daripada awak? Tak perfect. Oh, okey. So, itu saja daripada awak? Itu saja daripada saya. Tak tambah apa-apa? Saya tak tambah apa-apa tu. Okay. Itu Malaysia yang mempunyai banyak tenaga kurang. Okey. Thank you, Farish. Okey, sama-sama. Teruskan mendengar My Campus Radio. Bye. Okey, bye. So, itulah pendapat daripada callers kita yang terakhir hari ini di mana dia rasa bersetuju dengan denda ataupun undang-undang yang dikenakan bagi orang yang body shaming orang lain ni. Terima kasih kerana masih lagi mendengarkan My Campus Radio sehingga penghujung rancangan untuk show hari ini iaitu tentang body shaming ialah jenayah di Malaysia di mana kita tanya tiga orang callers kita yang mempunyai pendapat yang sama. Mereka pernah kena body shaming and mereka rasa bermotivasi apabila di body shaming and tetapi ada bagusnya juga orang kata kalau ada akta bagi body shaming atau undang-undang yang dikenakan terhadap orang yang membody shaming orang lain supaya kita boleh kawal benda ni, supaya orang tak depress, supaya taklah sampai bunuh diri kan.
So, kalau korang ada pendapat yang menarik ataupun berbeza, korang boleh tweet dekat kita orang dekat My Campus Radio punya Twitter. Kita boleh share dekat sana banyak benda, and korang boleh tengok Facebook kita orang juga and tengok YouTube channel kita orang dekat My Campus Radio and My Campus TV.